Oke, kena iri baru cak ni mau sih. Biar traktor sih. Macam berhenti kan ya. Berikri ni mau jah cintol. Kaham kie. Paran bruk green tham cintol sih. Kompo kom ya kie matang lagi jam sih. Pui thah le le le. Yang fahy alu. Alu le le le. Di sini nak ku. Jangan deh tomala le jam sih hari baru. Jam jam tung nem tung. Mai song, mai song. Si baik kan, ikhe. Jangan sarke, risum. Cao ni dah itu, lai tung jauh. Ugra jaga siapa, matang payjam siapa tang negerin. Bukan bukshon leh cini, nasi mcm sok se, hatu. Hekai skau ni kru ni, yang tiok kru tham. Kong terlalu, dia buat apa jangsi? Oh, I know that. You know that. You are the one. Ini kesaru ni. Wow. Your name? Wan cale nai. My name is Mang Sorai. Jambo, jambo youtuber sini. Yang cini nanti. My name is Mang Sorai. Ada kam-kam tu sini. Chef pemberi kam, lekam tu. Okay, siapa ni? Wan baca nai meeting le, sabun korok di bumi nanti. Nai tunggu, baik tu ya ni. Pak, continue kita yang kita ini. Kesel ke? Betisin abu ya. Tinggal wah yang spesial, anpo yang spesial yang dah kah, tuh baik kah, nanti yang sahut dia tu nih, anpo nujuk yang macam lain nih, mui ba. Start biasa hari ini, soni bersarion ke wah yang mui ha, macam je nak cuci. Kalau cukup ni kan. Oi Mali, nin pale la la fese untana. Oh hi, sao sao untak kata. Ah, dah fese. Oh, dah kita ilo. Nih yo. Ah, beli. Nin kira. Nung nung start ni. Second time start. Hey, doan. Don't give me oil, okay? This oil. Come here, can I take? You don't want. क्या चीनी हुई? ओकरा रोंडा किए? बोल लो पालंगे मीटिंग पे ये ताऊ में चलने हैं? चाहिए हम चाहिए नहीं है हिंदी है नहीं क्या रोड रहती हो मीटिंग तो रहती हो सारू ही हैं तो अंजोर वो Masa kata langkau. Dah ngacan deh.